Kerjasama pelbagai agensi termasuk polis dan Jabatan Kesihatan Negeri akan digerakkan dalam usaha memastikan tiada penjualan rokok elektronik di kawasan sekolah seluruh Perak. Esko Pendidikan Pengajian Tinggi Belia dan Sukan Negeri Khairuddin Abu Hanifah berkata pemantauan berterusan juga akan dijalankan pihak sekolah khususnya dalam kalangan pelajar asrama bagi membanteras kegiatan tersebut. Ada juga dibuat secara dalam kelas kerana ini adalah peranan guru bimbingan kaunseling dan juga pihak pengurusan pentadbiran sekolah yang memastikan bahawa isu penjualan vape di sekolah ini memang tidak akan berlaku. Kerana dari segi peraturannya memang Kementerian Pendidikan telah mengeluarkan garis panduan tidak ada penjualan bahan-bahan rokok di kawasan-kawasan sekolah khususnya kepada anak-anak didik kita. Khairuddin mengulas isu penjualan vape dalam kalangan pelajar sekolah dan kebimbangan banyak pihak terutama ibu bapa terhadap kegiatan anak-anak mereka yang bebas membeli vape mengandungi nikotin susulan kerajaan mengeluarkan bahan itu daripada Akta Racun 1952.